Ultra kill. Kata apa? Adikku. Dia nampak kosong hari. Coming to me, wait.
Dalam, dalam, dalam. Ali, kau pakai Miu-Miu lah. Kanan. Hello. Ah. Mai tak ajak eh. Kau tadi pagi dah betul kan. Double kill. Last shot. Kanan bos. Good pakai MK. Hello. Ah. Ha, apa ni? Full. Nak habis dah. Kau kena habis dah. Banyak je sel. Double kill. Dah dah. Apa mesej ah? Tak payah hari. Cakap lagi dah apa? Bodoh lah mahal. Sekejap je. Kau ni cakap nak, aku cakap nak habis dah. Kau cakap lagi lah. Aku cakap nak habis dah. Apa? Dia nak masuk kan? Ah, pasal? Ah, satu. Ah. Lagi 40 poin ni. Ri. Double kill. Ultra kill. Kill. 10 bos.